Okay, kat tangan saya ni ada sebiji laptop yang slow, my band-band bagi saya untuk anak saya. Jadi, bila guna untuk anak ni, saya tak nak bagi anak saya laptop macam ni saja. Kita boleh setting laptop untuk anak kita supaya lebih secure. Supaya kalau budak ni guna laptop ataupun komputer, masih lagi terkawal dalam kawalan kita. Kita boleh pakai parenting control. Macam mana nak setting dia? Jom. Okey, ini komputer dia. Dekat start ni, saya akan pergi tekan pada setting ni. Kita akan cari kita punya account. Dan kita pergi kepada family and other users. Okey. Saya add family member. Untuk anak saya budak. Jadi kita ada create one for child. Okey, saya akan create nama account untuk anak saya. Letak email dia sekali. Ini kita create lah email dia. Ikutlah kita nak email macam mana. Okey, saya tekan next. Okey, password pun saya buat untuk dia. Then saya tekan next juga. Okey, isi segala form hari birthday dia apa semua. Settle, kita akan ada satu account. Nampak ni account dia. Yang best dia, kita boleh manage family setting online. Klik sini nampak. Ini Aisyah, anak saya punya account. Maybe saya boleh adjust dia punya screen time dulu. Okey, tengok kita ada jadual sini. Saya boleh setkan jadual untuk anak saya guna laptop setiap hari. Contoh sini ada daripada hari Ahad sampai hari Sabtu. Contohnya saya setting lah hari Ahad ni saya nak bagi 1 jam je. Okey, daripada pukul 8 kot. Saya nak jam 1 jam pukul 8 pagi. Okey, 8 pagi sampai pukul 5 petang. Jadi untuk kes anak saya ni, setiap hari dia boleh guna komputer tapi 1 jam saja. Ikutlah korang nak set macam mana, korang punya timing dia. Okey, contoh ni dah okey. Satu lagi saya boleh set dia punya content filter. Ini contoh untuk web dulu, web browsing dia. Saya nak bagi kebenaran pada website yang saya bagi saja. Website lain dia boleh buka. Okey, saya turn on ni. Saya masukkan website yang saya nak bagi dia guna, maybe contoh YouTube Kids. Then apa lagi ya? Ikutlah beberapa website yang saya rasa okey. So nanti dia akan boleh buka website ini saja. Okay, then saya akan pergi ke apps and game. Saya boleh setkan game dekat Microsoft Store tu. Game apa, berumur, level berapa saja dia boleh download. Contoh saya buat 7 tahun. So nanti akan boleh download 7 tahun punya game saja dekat Microsoft Store tu. Okay, sekarang saya tutup. Berani buat ni saya tukar account jadi anak saya punya. Tengok macam mana dia login. Nampak tu, sign in anak saya punya account. Okay, dia akan tanya, ini untuk first time. Dia akan tanya password, saya dah letak password. Dan kita akan masukkan create pin khas untuk anak kita supaya mudah lah. Ini saya setkan pin untuk anak saya, saya akan bagi dia ajar supaya dia hafal pin dia ni. Okay, then ini dah first time, biasalah ada step-step sikit. Ini first time saja. Okay, settle semua. Okay, contoh ini masa dah terlebih sebabnya saya record ni lepas pas pukul 5. Jadi tak boleh nak gunalah. Tapi kita boleh bagi kebenaran kalau kita nak. Anda kata kita emergency, kita nak bagi anak kita lebih masa, kita boleh setkan. Just bagi kita punya nombor pin sahaja. Bukan pin anak kita, pin kita. Okay, saya setkan dalam maybe 30 minit. Okay, and allow. Okay, then tengok dah boleh dah. Saya nak set saya punya browser ni supaya anak saya buka je browser, akan keluar website yang dia boleh access saja. Saya pergi ke setting. Okay, saya pergi ke on startup. Okay, saya pilih open specific page or pages. Saya akan masukkan dua. Satu YouTube for kids, satu lagi untuk game anak saya. Game browser untuk anak saya. Funbrains.com .com. Okay, add. So, bila dia buka je browser, sekali lagi test. Akan keluar dua tab. Satu YouTube, satu game. Okay, cuba bagi dia test. Hai, ni komputer saya. Baru. Awak suka ke? Suka. Okay. Ada 15 minit lagi. Sebab ini kakak, kita rakam masa kakak dah habis masa. Dah okay. Close. Besarkan skrin kat sini. Tengok tu ada tu. Tekan. Okay. Senang je kan? Ini untuk Windows. Okey, kakak suka tak ada laptop? Suka. Suka? Ya. Okey. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Ini sesuai untuk budak. Bolehlah budak anak kalau kita rasa kita nak kontrol anak kita kan. Kita boleh benarkan apa yang dia boleh buka saja. Kalau kita tak nak limitkan certain website yang kita bagi saja, kita boleh turn on kan website yang dia akan buang website yang ada konten-konten dia rasa dewasa, dia takkan boleh access.
Tapi mungkin ada possibility untuk terlepas juga. Jadi kena kalau boleh manually ban website yang kita rasa kemungkinan ada konten-konten yang tak elok. Itu sajalah. Saya harap saya punya perkongsian ini bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Laptop My Bambin ni nanti saya akan letak link dia. Ini standard lah, yang harga RM1,000 ni tak laju sangat. Jadi kalau korang nak usah, saya akan letak link dia. Okey, itu sajalah. Saya Muhammad Syafiq. Assalamualaikum. Dan kakak dan adik dan ibu.